Memanglah dari paling sing gatal lah dia. Kalau dia tak gatal. Sini, tengok sini, sini, sini. Asli, jangan press stop dulu, jangan ambil gambar. Oke. Okay. Tahan nafas, tahan nafas. Tahan nafas. Ah, jangan tarik nafas, jangan tarik nafas. Ah, jangan tarik nafas dah. Nanti dulu, ini ambil dulu. Nanti dulu aku cakap. Sekejap, sekejap. Okey.